terror. Kulay lagi lah. iPhone. May nam na. Parang biasa. Kala, ikaw pati lang ikaw ka. Oh, big mango. Mango sticky, mango juice, mango flour. Purau pura ikan labang. Ikan labang. Ya. Jet. Jet. Telepon ya. Gula-gula manis. Jalai dulu. Sama aku. Tanya jalai. Cantik mana cerun gini. Ya. Kalau bau kambing tengam, lu pencet terus. Testing. Plus. Mekak lu beli. Ini ada gula batu ini. Gula batu buah. Nengkuai laju. Bisa tuh. Cumanya. Hai. Carrot. Kena motong carrot. Ripe knife. Carrot knife. Semboy. Okay. Biasa. Tahu kan tekan beli baru lagi. Boleh. Cuma kita nikah baru lagi. Tahu nikah. Apa? Okay.
goals. Es kriegt. Hm? Ja, es kriegt. Ja, okay. Ja, lecker. Na mag es weiter tun. Okay, thank you. Siapa? Oh ya. Mulai lagi, baru kita mulai. My favorite the Sun Goku. Kayaknya pisau kena motong carrot. Knife, pisau. Mungkin juga. Au. Ini terikonya. Ini terikonya. Popcorn. Kepala goyang-goyang. Ya lah. Oh, my favorite. Sun Goku. Mana ya? Baik, saya duduk lima. Nanto. Ram. Perfume candle. Yeah. Wow.
buka. Sauces and onion. Is it? Come. Kulit kedapan awal. Wapa, ni gua lah wapa. Nada yang kita kian ko? Okay. Kita cari makanan. Hey.
Otak-otak mua. Aku mada ke dah. Ya. Lama ngantainya ya cincin-cincin. Nama ke? Wei. Terputus otak-otak. Ah, air kuah. Ini buat peta-peta baru. Peta-peta baru. Ya, nyata-nyata lagi tentunya. Oh, bisa set. Nah, kok kuatnya. Survivor tools. Survivor tools. Lay. Nggak tahu baik kena biluannya. Lalu tak baik kena biluan. Tangkap orang kita main kena di luar. Not no lea. Ada kena lea. Kita tajam ni tau baik kena di luar. Cuba.
Sama untuk ikan punya. Oh, ikan punya. Ini untuk yang kalau beli 10, 14 lah. Kalau beli 5 untuk yang 8. Ha, beri okay, lebih please. Memang lagi jimat sikit lah. Beli 5? Nah, berapa? 5? 5. Okey, boleh. Boleh. Okay. Nah, saya bagi yang panas merah. Oh. Okey, lagi 5. Okey. Okey. Sama belas. Mama, anda tahu bayar pembiluan ya? Aku mada kedoi. Sesat. Okay. Thank you.
Gagat tentu apa namanya cactus jalan ya Allah jarang jalan lai long si tang gula tali. Again for next time.
엄마도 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 엄마 걸 주고 싶어. 아, 내 걸 줘봐.